Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Zafir Yusof dalam Analisis Awani. Malam ini kita bercerita mengenai program dan plan transformasi pendidikan tinggi Malaysia iaitu uh, Plan Transformasi Pendidikan Malaysia Pengajian Tinggi yang dilancarkan pada April lalu di mana antara lain ini adalah satu blueprint untuk meneruskan kecemerlangan bidang pengajian tinggi di negara kita dan dalam aspek itu 10 perkara diberikan pendekatan utama dan menjadikan sepuluh anjakan utama dan salah satu daripadanya ialah untuk memberi hak upaya yang lebih kepada urus takbir pihak universiti dan dalam aspek ini sekaligus ini memberikan lebih ruang kepada uh, pihak lembaga universiti dan juga pengurusan untuk lebih terbuka dalam buat keputusan dan sejaknya memberikan lebih autonomi kepada mereka. Dalam aspek itu, hari ini dilancarkan juga playbook ataupun green book program transformasi universiti dan ini menjadi satu ...garis panduan bagi universiti untuk melaksanakan perkara-perkara... ...yang telah termaktub dalam Plan Transformasi Pendidikan Malaysia. Dan bersama saya pada malam ini, Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang... ...merupakan Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Tinggi. Terima kasih Datuk Seri kerana bersama kami dalam analisis awal ini. Pada malam ini, kalau dilihat kepada Plan Transformasi Pendidikan Malaysia... Uh, pendidikan tinggi yang dilancarkan pada April lalu banyak yang dibentangkan di situ akan tapi kalau hari ini kita melihat kepada pelaksanaan salah satunya dan kita mengambil keluar daripada pelancaran playbooknya itu dalam aspek itu mengapa pentingnya kita melihat transformasi ini perlu dimulakan dalam governance universiti itu sendiri dan kita mengambil kira juga dan ingin memahami situasinya pada hari ini dan juga transformasi yang mahu dilakukan industri terima kasih kerana menjemput saya ke Extravaganza pada malam ni um, dalam pelancaran semasa pelancaran um, uh, blueprint kita mm -hmm. pada 7 April yang lalu uh, di mana dalam majlis tersebut yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri telah menyebutkan tentang 10 anjakan mm -hmm. ataupun shift yang akan kita laksanakan merusi uh, blueprint ini salah satu daripadanya ialah empowered governance mhm mm uh, memperkasa takbir urus mm -hmm. uh, universiti dan dalam konteks tersebut, kita dapati bahawa untuk berganjak maju ke depan, Universiti Awam di Malaysia khususnya mestilah uh, tidak lagi menjadi seperti uh, sebuah agensi kerajaan okay. yang sangat terikat kepada keputusan-keputusan uh, agensi pusat. Uh -huh. uh, setiap perkara yang nak dibuat harus dirujuk Juk. dan sebagainya. Uh -huh. Pada hari ini, semasa pelancaran, uh, apa yang kita sebut sebagai Uh, green playbook uh -huh. yang bertajuk enhancing university board uh. Uh, governance and effectiveness yang berhormat Perdana Menteri menyebutkan bahawa lebih banyak autonomi diberikan kepada universiti awam uh -huh. dan untuk pihak kerajaan beralih daripada keadaan sekarang kepada keadaan yang lebih berautonomi jadi kita perlukan beberapa garis panduan hmm. dan garis panduan itulah terakam dalam hmm. dalam uh, yang kita sebut sebagai playbook Cuma. buku panduan hijau kita hmm. sebutkan. Apa yang kita dapat faham dalam playbook ini kalau garis panduan itu bagaimana bentuk dan caranya. Kalau dilihat kepada pemahaman umum mungkin merasakan bahawa kalau garis panduan itu perlu terikat kepada satu perkara yang rigid ya. dan sebagainya akan ya. tapi sebenarnya dalam aspek playbook ini ini lebih memberi autonomi ya. dan juga lebih fleksibiliti kepada pihak universiti dan juga pengurusan Ya, uh, untuk membolehkan pihak kementerian sebagai pemegang taruh utama kepada hmm. universiti awam, kita telah memberikan sebahagian besar daripada kuasa tersebut kepada hmm. lembaga pengarah universiti. Hmm. Uh, ini sama dengan apa yang berlaku ketika uh, 10 tahun yang lalu hmm. ketika uh, syarikat berkaitan, berkaitan kerajaan ataupun GLC hmm. uh, diberikan ruang yang lebih besar dan ketika itu antara perkara yang perlu ialah peranan uh, lembaga pengarah dan lembaga pengarah harus memainkan peranan fiduciary mereka iaitu mewakili pelbagai kuasa yang ada ataupun stakeholders yang ada dalam persekitaran yang ada di Malaysia ini bagi membolehkan kepentingan pengajian tinggi ataupun pendidikan tinggi itu ter ter terpelihara pada masa yang sama dapat mencapai hasrat untuk menjadikan pendidikan tinggi kita lebih berkualiti hmm. dapat menjadikan pendidikan tinggi kita lebih berdaya maju hmm. dan sebagai satu wahana untuk membolehkan Malaysia menjadi sebuah negara yang yang mencapai hmm. hasrat kita menjelang tahun 2020 hmm. sebagai negara maju kalau saya perhalusi dan saya, tadi kita berbual juga mengenai uh, transformasi ataupun apa yang mahu dilakukan narasi playbook ini juga dapat dilihat banyak keputusan ataupun perkara-perkara yang dilakukan di universiti dan juga lembaga pengarah pada hari ini banyak terletak pada pihak kementerian, rujukkan akhirnya kepada kementerian, okay. agen kementerian pendidikan tinggi dan agensi pusat. Yeah. Jadi jadi kalau kita nak lihat pada hari ini, visi misi dan sebagainya perkara-perkara itu boleh menjadi terus tanggungjawab yeah. kepada yang, pihak universiti. Yang sendiri. penting sekarang ialah matlamat. Mm. Apa yang kita inginkan? Kita inginkan universiti yang berdaya maju. Untuk berdaya maju, mereka memerlukan dua perkara yang penting. Uh -huh. Pertama sekali ialah sumber uh -huh. dari dua segi. Satu sumber keuangan, yang kedua sumber uh, tenaga uh, ataupun uh, talent. Talent. Uh -huh. Ya. Yang kedua mereka memerlukan sistem yang fleksibel uh -huh. yang membolehkan mereka membuat keputusan dengan cepat uh -huh. dan keputusan-keputusan tersebut mestilah dalam rangka strategi yang mereka gubal sendiri. Uh -huh. Dan kita tidak perlu Uh, ada satu sistem yang uh, perlu uh, memenuhi semua kehendak okay, semua pihak a uh, dan uh, dan saya fikir dengan cara tersebut menyukarkan universiti untuk terus maju dan playbook yang kita lancarkan buku panduan yang kita lancarkan pada hari ini uh -huh. memberi cara bagaimana proses tersebut akan berlaku uh -huh. ya kalau sebagai contoh yang saudara sebutkan uh -huh. uh, halaman halaman ini uh -huh. ini adalah perkara, -perkara yang akan kalau boleh zoom ke ke, ke boleh zoom kan ha ke ke ya yes, zoomkan ke halaman yeah. ni ini adalah perkara, perkara yang akan kita kita laksanakan yang merah ini adalah apa apa yang, kerajaan. yang berlaku pada hari ini kerajaan-kerajaan pada kerajaan. hari ini dan ini apa yang kita cuba lakukan yang yang cuba lakukan maknanya mm. ada setengah uh, perkara itu peranan kerajaan sangat minimal mm. hanya sebagai pemegang taruh dan keputusan, perkara-perkara yang melibatkan universiti itu sepenuhnya dilaksanakan oleh oleh pihak universiti. Dan pihak universiti sini terbagi kepada dua. Satu lembaga pengarah yang kedua pihak pengurusan universiti. Uh -huh. Pihak lembaga pengarah dike diketuai oleh pengurusi lembaga uh -huh. pengarah. Dan pengurusi lembaga pengarah di Malaysia ini, mereka yang bukan calang-calang. Uh -huh. Mereka adalah bekas ketua sifat negara. Uh -huh. Ada, dua orang bekas ketua sifat negara uh -huh. adalah uh, pengurusi universiti. Uh -huh. Um, ada di antara mereka ialah grup CEO of uh, ber GLC yang, yang besar, besar. Hmm. bekas general hmm. uh, Panglima Angkatan Tentera mereka ini adalah pengurusi-pengurusi uh, universiti jadi saya fikir dari segi kelayakan mereka lebih daripada layak hmm. yang penting ialah apa yang mereka nak laksanakan hmm. dan inilah buku panduan untuk membolehkan mereka melaksanakan Pukang -pukang tersebut. Dato' Sri, saya nak berhenti rehat buat seketika dahulu tapi selepas ni kita nak melihat bahawa ini buku panduan benar tapi bagaimana ini dapat dirasai dan juga dijalankan uh, di peringkat universiti sana dan akhirnya nanti perubahan-perubahan ini dapat berlaku secara organik dan juga sesuatu yang memudahkan mereka berbanding sesuatu yang mungkin merisaukan tekanan dan sebagainya. Ya. Kerana kalau dilihat, sebenarnya mudah untuk diikuti dan lebih memberikan fleksibiliti kepada pihak universiti untuk menentukan hal tuju mereka sendiri. Dan budaya kerja juga mungkin lebih baru dan juga lebih dinamik. Ya. Itu kita bincangkan selepas ini. Kita berhenti lihat seketika dahulu. Jumpa lagi dalam Analisis Awanis selepas ini. Kita dalam analisis sawah ini, kami masih lagi berbincang mengenai program transformasi universiti dan antara lain malam ini kami fokuskan kepada pelancaran playbook iaitu green book yang menjadi garis panduan kepada universiti-universiti untuk melaksanakan transformasi dan juga meningkatkan dan juga memperkasakan urusan bisnis sebuah universiti. Datuk Sri, kalau kita melihat tadi Datuk Sri mengatakan bahawa di Malaysia ahli-ahli lembaga pengarah yang berada di universiti-universiti awam khususnya terdiri daripada mereka yang cukup hebat dan mempunyai kepakaran dan juga kelebihan yang tersendiri. Dalam aspek ini, bagaimana kita nak melihat bahawa akhirnya nanti dengan adanya transformasi dan juga garis panduan ini, pentadbiran ini dapat lebih jelas dan dapat diukur oleh semua stakeholder dan pemegang taruh yang terlibat. Dan dalam SPI sama, Datuk Sri tadi memberikan contoh bagaimana transformasi yang dilakukan pada GLC pada 10 tahun dahulu. Sudah pasti ini akan merubah budaya kerja dan juga budaya pemikiran bagi setiap ya. institusi-institusi yang tinggi ini. Uh, tugas lembaga pengarah akan ditumpukan kepada menyokong pentadbiran universiti. Mm lembaga pengarah ini uh, terdiri pada mereka yang dilantik dan jumlah lembaga pengarah ini maksimum 11 orang bagi mm. setiap universiti awam dan mereka berperanan untuk membantu pihak pengurusan universiti mereka lebih berpengalaman mereka uh, secara purata mereka ini orang yang kita lantik yang boleh memenuhi citarasa dan boleh memenuhi aspirasi kerajaan dan pelbagai pemegang taruh yang lain mm. yang mewakili beberapa agensi yang mewakili beberapa skill yang diperlukan dalam lembaga pengarah tersebut, uh -huh. yang mewakili alumni yang mewakili pelbagai pihak jadi apabila mereka berada dalam lembaga, lembaga, mereka akan membantu universiti dan secara tak langsung mereka mempunyai peranan yang besar untuk uh, memutuskan perkara-perkara yang berkaitan dengan keuangan universiti uh -huh. berkaitan dengan pembangunan bakat universiti dan perkara-perkara yang berkaitan. Ya. Kita juga tetapkan sasaran untuk universiti uh, sebagaimana disebutkan oleh Perdana Menteri ketika perasmian tadi. Uh, untuk membolehkan aset-aset yang selama ini tidak dibangunkan untuk dimajukan untuk menjana pendapatan tambahan kepada universiti. Mm, tak digunakan secara sepenuhnya lagi. Secara sepenuhnya. Mm. Dan kita tahu sebahagian daripada ahli lembaga pengarah ini mereka yang terlibat dalam syarikat-syarikat besar uh, dari segi dalam dalam bidang hartanah. Jadi kita nak gunakan kepakaran mereka itu mm. untuk membantu universiti. Pada masa yang sama, kita juga buat assessment, penilaian kepada lembaga pengarah ini nak cakap keberkesanannya, keberkesanannya bagaimana? Adakah mereka ini datang mesyuarat? Mm. Adakah mereka ini berikan pandangan semasa mm. semasa bermesyuarat? Adakah mereka ini memberikan komitmen uh, sebaiknya? Mm. Dan saya yakin dengan adanya panduan-panduan ini a uh, mekanisme dan dan um, ekosistem yang ada itu membantu kita untuk melonjak lebih jauh. Dan secara tak langsung peranan kerajaan khususnya agensi pusat dari segi Uh, memutuskan perkara-perkara yang berkaitan dengan pelaburan universiti, pasti uh, berkaitan dengan beberapa program yang, yang melibatkan uh, penjanaan dana, hmm. melibatkan penggunaan dana, dana. melibatkan pelantikan uh, kaki tangan ataupun bakat hmm. universiti itu dapat dilaksanakan di peringkat di peringkat uh, universiti. universiti Bagaimana kita melihat ini bau adalah satu uh, untuk mengubah ekosistem itu bukan satu perkara yang mudah untuk dilakukan. Kalau kita melihat kepada uh, plan transformasi juga, kita melihat di situ bagaimana universiti perlu mencipta kekayaannya sendiri, mampu buat break sendiri, dalam me, lebih juga me, uh, dapat meningkatkan kerjasama dengan jaringan pihak luar, pihak industri dan sebagainya. Ya. Itu semua akan dapat dilakukan sekiranya ada uh, governance yang baik dan juga ekosistem yang kondusif bagi semua pihak dapat masuk dan sebagainya. Dalam aspek ini, bagaimana kita melihat idealistiknya idea, uh, perkara ini dapat dilakukan dalam masa tertentu, Datuk Ya, Saya fikir perkara yang jelas ialah sasaran yang telah kita sebutkan hmm. dari segi keuangan, sasaran yang telah kita sebutkan dari segi uh, target universiti, dari segi kualiti, uh, dari segi apakah bentuk graduan yang nak kita hasilkan, hmm. apakah kaedah untuk kita menjadikan pendidikan tinggi di Malaysia ini lebih dinamik, hmm. mampu bersaing, duduk sama tinggi duduk sama rendah, mudah. berdiri Diri, sama tinggi Diri. dengan universiti-universiti tersohor dalam dunia hmm. jadi untuk ber, berbuat demikian kita memerlukan uh, mekanisme yang lebih dinamik saya sukar untuk mengatakan perkara ini nampak daripada jauh macam mudah untuk kita sebut hmm. tapi apabila kita Diri. mentadbir Diri. sebuah universiti pengalaman saya menjadi Naik Chancellor selama 5 tahun saya dapat perhatian ada perkara-perkara yang melambatkan Uh, keputusan berkaitan universiti. Sebagai hmm. contohnya, katalah sebuah syarikat besar nak uh, Melabur, sama dengan universiti dengan cara memberikan pulangan yang besar kepada universiti setiap tahun pada masa, masa sama membangunkan tanah universiti untuk tempoh katalah uh, 50 tahun. Hmm. Uh, dalam keadaan tertentu, mungkin sukar untuk kita buat keputusan. Akhirnya, perkara tersebut Uh, tinggal kita, sebagai idea sebab... tinggal sebagai idea banyak usaha dilaksanakan saya ada 3 4 projek yang dari dulu saya mula tahun 2010 sampai sekarang masih belum mula. boleh dilaksanakan sebab ada halangan-halangan hmm. ada keputusan-keputusan yang kadang-kadang kecil pada pada hemat uh, industri tetapi sangat besar implikasi dalam konteks pentadbiran awam hmm. jadi kita nak memisahkan antara pekeliling umum yang digunakan pakai oleh perkhidmatan awam supaya dalam konteks universiti, perkara-perkara tersebut dapat dilaksanakan di peringkat universiti mm -hmm. yang di mana perkara-perkara yang melibatkan dasar tersebut diputuskan di peringkat lembaga pengarah universiti mm -hmm. lebih banyak diputuskan, dulu pun diputuskan juga mm -hmm. tetapi saya fikir jumlah itu katalah dulu kita hanya putuskan 20% kita sekarang ini nak putuskan 80% di peringkat, peringkat lembaga pengarah perkara. jadi tak perlulah selepas daripada keputusan di peringkat dekan, dekan fakulti dimajukan peringkat pentadbiran universiti kemudian dibajukan kepada lembaga pengarah lembaga pengarah pergi ke kepada kementerian hmm. pendidikan tinggi daripada kementerian pendidikan tinggi diberikan kepada agensi pusat akhirnya proses ini sangat melelahkan Jangan dan, dan lama. banyak pihak tidak ada kesabaran Paran. untuk menanti tempoh yang hmm. sedemikian panjang. Datuk Syi, kita berehat buat kali terakhir tapi selepas ini kita nak juga Datuk Seri kongsilah mungkin pengalaman bersama dengan uh, universiti-universiti terkemuka dunia, Harvard, MIT dan sebagainya. Dan ini yang kita perintiskan dan ingin mahu dijadikan model bagi kita di Malaysia. Satu perkara dan akhirnya nanti bagaimana masyarakat ataupun uh, rakyat Malaysia dapat memahami dan dapat nampak impak itu secara langsung dan juga mereka dapat fahami secara uh, mudahnya transformasi yang telah dilakukan. Itu kita kongsikan selepas ini. Kita berhenti rehat seketika dahulu. Jumpa lagi dalam Analisis Awal selepas ini. Daripada 2010. kepitkan okay, kita dalam analisis awal ni Datuk Sri kalau kita melihat kepada uh, governance uh, yang diperkasakan untuk pihak universiti ini sudah pasti kita rasa macam ini lebih fleksibel mungkin lebih mudah untuk pihak industri untuk buat pelaburan dan sebagainya mungkin idea 2010 mungkin akan dapat disiapkan pada 2013 contohnya tapi dalam aspek yang sama ini juga menuntut kepada ahli lembaga dan juga pengurusan universiti untuk lebih bertanggungjawab dengan setiap keputusan yang dilakukan dalam aspek itu, bagaimana kita melihat bahawa ini adalah satu perkara yang perlu diberikan pengenalan ataupun perubahan budaya itu perlu berlaku dengan cepat dan sebagainya. Bagaimana kita dapat Saya melihat itu? Saya fikir perkara ini lumrah sekarang ni hmm. apabila kita ada transformasi JLC. Hmm. Jadi sebahagian hampir 30% uh, mereka yang berada dalam lembaga pengarah universiti sekarang ni adalah mereka yang juga berada dalam lembaga pengarah. Hmm. Uh, GLC, GLC dan syarikat-syarikat yang tersenarai dalam bursa saham. Uh, saya fikir mereka maklum. Uh -huh. uh, dan apabila kita buat perkara seumpama ini, ini sebagaimana yang telah dibuat oleh Suruhanjaya Sekuriti... Uh -huh. uh, lama dahulu. Perkara-perkara tersebut memang tertera tetapi yang penting kepada kita ialah pelaksanaannya. Dan kita berharapkan mereka yang telah ada pengalaman dengan GLC ini, sama ada telah berada dalam lembaga pengarah GLC ataupun syarikat-syarikat awam yang lain, dapat membantu kita merealisasikan perkara ini sebab perkara yang kita lakukannya hampir sama dengan GLC uh -huh. dari segi governance ya dari segi memastikan bahawa keputusan-keputusan yang diambil di peringkat universiti adalah keputusan-keputusan yang telah dianalisis dengan baik uh -huh. yang Bincangkan telah di, di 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 melalui proses yang sepatutnya uh -huh. dan lebih accountable dan bagi kami di pihak di peringkat kementerian kita tidak berupaya untuk melihat satu persatu persoalan-persoalan uh -huh. kecil uh -huh. saya bagi satu contoh Apabila seorang profesor daripada MIT datang ke Malaysia, mereka tidak perlu dapat kebenaran daripada naib kanseler mereka ataupun presiden mereka sebab mereka mencari sendiri duit tu. Mm -hmm. Ya, yeah, mereka tak hanya bagi tahu email saja saya I'm going to Malaysia tonight. Mm -hmm. That's it. Tapi dalam konteks kita kita dapat kebenaran daripada ketua jabatan. Dekan naik ke atas lagi. Naib kanseler. <laughs> Dan 10 tahun yang 5 6 7 tahun yang lalu sehinggakan menteri pendidikan. Again. Untuk seorang pencahah pergi ke luar negeri, uh -huh. kenapa? Sebab sumber keuangan mereka daripada Kementerian, Kementerian. Pendidikan ataupun ketika itu Kementerian Keuangan uh -huh. yang memberikan dana. Jadi secara tak langsung, apabila penjanaan dana sendiri itu berlaku. Katalah tempoh yang kita tetapkan 30% uh -huh. menjelang tahun 2020. Uh -huh. Jadi sebahagian berdana itu memang universiti sendiri yang menjana. Dan mungkin satu ketika nanti sebagaimana kebanyakan universiti-universiti awam juga. di negara uh -huh. lain, mereka lebih maju. Sebagai contohnya Chulalongkorn uh -huh. University di Thailand, mereka menjana 70% daripada keperluan mereka. Uh -huh. Ini tidak bermakna kerajaan tidak memberi bantuan. Kerajaan memainkan peranan mereka tetapi kerajaan hanya memberi apa yang ada dalam dalam formula okay. yang kita sedang sedang bangunkan uh, pada ketika ini kita merancang pada tahun 2016 nanti uh, kita akan membuat satu formula pendanaan baru uh -huh. setiap pelajar mendapat 18000 peruntukan uh -huh. setahun daripada, daripada sistem pendidikan tinggi kita uh -huh. jadi katalah sekarang ni 18000 yang diperolehi Uh, tetapi universiti memerlukan lebih daripada RM80,000 untuk setiap pelajar Sebab contohnya mereka nak buat attachment di luar negeri Yang memerlukan uh, tambahan 8000 atau 10000 hmm. Jadi dari manakah wang ini kita peroleh Daripada penjanaan dana ataupun dari sumbangan pelajar sendiri Ataupun daripada pelbagai badan penajaan, aje, penajaan pelbagai agensi hmm. Jadi bagaimanakah universiti boleh menyediakan diri mereka untuk menghadapi situasi sebegini? Kalau tidak, mereka hanya mendapat 18 ribu sahaja. Hmm. Dalam konteks di Thailand, buat contoh ha. di Cholong ini contoh ya. Hmm. Katalah mereka diberi 18 ribu per head. 18 ribu itu hanyalah 30% daripada yang diperlukan. Mereka yang menjana sendiri 70% lagi melalui pelbagai kaedah pendanaan. Hospital yang terbaik di Bangkok adalah di Chulalongkorn. Hospital. Uh, shopping mall yang paling besar di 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 Bangkok adalah di yang dimiliki oleh Chulalongkorn University. Ini adalah kaedah-kaedah di mana kita boleh menjana dana. Hmm. Dan perkara ini berlaku uh, di sekitar kita kecuali di Malaysia. Hmm. Di Singapura mereka dah buat Baik. perkara ini. Di Thailand dah buat. Di Indonesia dah buat. Kalau kita pergi ke luar negeri lagi lagi hebat. hebat. Kalau kita tengok di Oxford University, seluruh pekan Oxford, Cambridge itu dimiliki oleh universiti atau kolej-kolej yang berada di universiti tersebut. Membayang apa membayangkan apa yang Datuk Sri katakan itu seolah-olah membuka dan juga saya analoginya membuka pintu dan juga pagar universiti itu seluas-luasnya uh, bagi mereka yang ingin masuk dan juga ber uh, berpartisipasi dalam dalam pelaburan universiti dan sebagainya. Dalam aspek itu, outcome dalam aspek terdekat yang kita dapat lihat Datuk Sri dalam perkara ini. Kerana mungkin masyarakat dan orang yep. muda kan kata apa yang saya akan dapat dengan cepatnya dengan yeah. pelaksanaan ini saya Contohnya. saya fikir yang paling penting sekali untuk pengurusan universiti oh. selama ini apabila saya menyebut tentang ataupun pihak kerajaan menyebut tentang perlunya pihak pentadbiran universiti memikirkan kaedah untuk mendapat 30% hmm. pendanaan daripada sumber pendapatan sendiri sebahagian daripada mereka menghadapi kekaburan bagaimana saya boleh bagaimana lakukan. saya boleh buat perkara ni ya sebab setiap universiti biayanya sangat besar ada sebuah universiti itu lebih daripada 1 bilion Ya untuk uh, uh, dana tahunan mereka jadi untuk dapat 30 juta 300 juta mungkin satu perkara yang agak luar biasa uh -huh. Tetapi apabila kita ada kaedah uh -huh. ini Dan kita ada contoh-contoh di mana kita boleh laksanakan Dan sebahagian daripada lembaga pengarah itu Adalah mereka yang dah terlibat dalam perkara-perkara ini dan Mereka juga telah melalui proses bagaimana Projek-projek uh, yang uh, mendatangkan pendapatan ada besar Dan memerlukan uh, modal yang besar telah dilaksanakan jadi saya fikir perkara ini insya-Allah akan dapat kita laksanakan dan hmm. saya penuh yakin perkara tersebut dapat laksanakan ini memberikan kebaikan bukan saja kepada University. kepada universiti tetapi juga kepada masyarakat, masyarakat. kepada student sebab hmm. dengan adanya lebih banyak pendanaan ataupun sumber keuangan universiti lebih banyak kemudahan yang diberikan. Di, di, di kita tak perlu menunggu gantup kepada kerajaan, sepenuhnya. kerajaan. kita menunggukan inovasi pengurusan itu dapat kita lihat dalam masa terdekat ini. Datuk Sri, terima kasih kerana sudi bersama kami dalam analisis awal ini pada malam ini. Terima kasih juga kepada anda yang menonton. Jika ada sebarang pandangan, cadangan, teruskan bersama kami di platform media sosial kami, di Facebook, di Twitter Astro Awani ataupun boleh muat turun aplikasi mudah alih kami di iOS dan juga di Google Play Store dan juga dapatkan maklumat terkini di astroawani.com. Sekian saja analisis Awani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi esok. Terima kasih.